Pelakon dan selebriti Puteri Sarah memfailkan hadanah iaitu hak jagaan dua anaknya daripada suaminya yang merupakan pengarah filem tersohor Muhammad Samsul Muhammad Yusof. Ia dibuat di Kompleks Mahkamah Syariah Kuala Lumpur pagi tadi. Baru saja memfailkan tuntutan hadanah iaitu hak penjagaan anak-anak anak gaung kami lah, Puteri Sarah. Dan kita akan tunggu selepasnya ialah tarikh untuk suluh. Suluh tu ada satu mediasi di mana pihak-pihak akan hadir. Kita akan serahkanlah kepada pihak defendant untuk tujuan tersebutlah. Kenapa tiba-tiba macam nak terfikir apa yang kehadanah ni Sarah? Sebab semalam pun tiba-tiba. Sebab hadanah kita semua main tiba-tiba. Sebab tuntutan hadanah ni sebenarnya bukan sesuatu yang pelik. Dia kalau pihak-pihak mengikut Seksyen 81 pihak-pihak yang dalam proses perceraian sama ada ialah belum bercerai pun boleh apply, selepas perceraian pun boleh apply. Jadi ialah hak kepada kedua-dua pihak lah, sama ada ibu atau bapa. Tapi macam mana undang-undang yang jelas di mana ibu tu adalah the best custodian kan, adalah pihak yang terbaik untuk menjaga anak-anak tu. Jadi itulah apa yang Sarah buatlah pada hari ini. Terdahulu, Puteri Sarah Liana Megat Kamarudin, 38 tahun yang tiba di mahkamah pada jam 10.59 pagi. Semalam, Samsul memfailkan permohonan nusyus terhadap Puteri Sarah di Mahkamah Rendah Syariah Gombak Timur, Selangor untuk rekod pasangan berkenaan berkahwin pada 8 Mac 2014 dan dikunyakan sepasang cahaya mata iaitu Syaikhul Islam 6 tahun dan Sumayyah 4 tahun.